Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Lidia Yusrina Abdul Ilyas dalam Berita Bagi Sarawak edisi Isnin 18 Disember. Seramai 297 graduan menerima ijazah masing-masing dalam majlis konvokasi ke-8 Universiti Teknologi Sarawak UTS semalam. Naib Chancellor UTS, Profesor Datuk Dr. Hairuddin Abdul Hamid berkata, tiga orang daripada graduan menerima ijazah Dr. Falsafah, 26 orang menerima ijazah Sarjana dan selebihnya ijazah Sarjana Muda. Ini merupakan tambahan kepada seramai 347 graduan yang telah diraihkan di Majlis Convocation ke-7 pada Ogos lepas. Penganugerahan akademik dalam bentuk ijazah sajana muda, ijazah sajana dan ijazah Dr. Fasafa bukan sahaja diluluskan oleh Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia, malah Malaysian Qualifications Agency MQA. Tambahnya, pencapaian pelajar ini juga diiktiraf oleh badan-badan profesional tempatan dan antarabangsa. Maknanya, anda adalah graduan yang bukan calang-calang Atau sebarangan Atau dalam bahasa Sarawak Bukan alang-alang Hebat, tanya semua Sebab itulah maka terbukti Kini kadar Keboneh pasaran graduan Or employability rate Untuk UTS Adalah antara yang tertinggi Di Malaysia iaitu 97.53% setakat Ogos 2020. Beliau berkata demikian pada Majlis Konvokesyen UTS ke-8 yang diadakan di Dewan Chancellor Tun Abdul Taib Mahmud di UTS semalam. Beliau turut merakamkan ucapan penghargaan kepada rakan-rakan industri yang telah banyak membantu UTS. Mereka terlibat sebagai panel penasihat kepada program akademik, memberi peluang kerjasama dalam projek penyelidikan, penganjuran program latihan dan seminar serta menerima pelajar UTS dalam latihan industri selain memberi bantuan keuangan dalam bentuk biasiswa dan hadiah serta anugerah kecemerlangan pelajar. Beliau menegaskan kerjasama erat ini penting untuk menjamin kualiti dan kesediaan graduan menepati keperluan industri pada masa ini dan akan datang. Calon sijil pelajaran Malaysia SPM masih belum terlambat untuk menerokai teknik menjawab soalan peperiksaan dengan tepat bagi persediaan meraih keputusan yang cemerlang. Ahli Parlimen Stam Chong Cheng Jen berkata, sekiranya pelajar tersebut dapat mengetahui teknik yang betul, ia akan membantu memahami subjek yang bakal diduduki dengan mudah. Minimal. Katanya setiap mata pelajaran mempunyai kaedah dan teknik menjawab yang berbeza mengikut kehendak peperiksaan. Chong Chen Jen berkata demikian pada majlis penutupan bengkel persediaan SPM anjuran bersama Pusat Khidmat Bandar Kuching, Pusat Khidmat Stampin dan USSI University Campus Sarawak di Kuching. Beliau berharap para pelajar yang menyertai program tersebut dapat mempersiapkan diri untuk menghadapi peperiksaan sebenar yang akan bermula 30 Januari hingga 7 Mac tahun depan. Sementara itu Chong berkata bahawa Pusat khidmat bandar kucing dan pusat khidmat Stampin akan menawarkan ganjaran wang tunai sebanyak RM200 kepada pelajar yang berjaya memperoleh keputusan cemerlang sekurang-kurangnya 5A dalam SPM itu kelak. Bengkel persediaan SPM selama dua hari itu berjaya mengumpulkan kira-kira 800 calon SPM dari 42 buah sekolah. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Negeri Sarawak akan sentiasa berkolaborasi dengan mana-mana pihak bagi mempromosikan aktiviti yang dapat mewujudkan budaya hidup sehat dan cergas. Menurut pengarahnya, Datuk Hirudin Rahman, pengajaran pertandingan seperti The Decathlon of Functional Fitness, DECA, mampu membentuk masyarakat yang cergas dan bertindak pantas terhadap situasi kecemasan seperti kebakaran. Maknanya kekuatan mental dan fizikal dalam uh, uh, apa ni pertandingan pada hari ini ataupun uh, ujian pada hari ini meletakkan masyarakat supaya siasat cengkas dan berfikiran positif dalam menghadapi apa juga bencana we are prepare, kita bersedia dan bila kita bersedia kita boleh mengurangkan impak kejadian semasa berlaku apa saja insiden di persekitaran kita. Beliau ditemui pada pertandingan Deka Mile Sarawak 2023 di Bintulu. Pertandingan itu menyaksikan menyertai lebih 30 anggota bomba dari Balai Bomba dan Penyelamat Kidurung dan Tatau. Kita ambil nombor untuk bertanding. Yang penting kalau sehat, lah, buat mampu apa yang kita nak mampu. Jangan postkan diri, just enjoy the game. Saja cara dekan dan juga ada sedikit membantu uh, untuk operasi kebombaan. Contoh macam dia perlukan fitness, kekuatan tangan, uh, kekuatan kaki, seminar lah. Uh, bagi kami, kami maknya kepuasan diri kami lah. Macam bila kami habis tu, ia sedikit si achievement kami. Sis mestinya kita besar, kita si dapat habiskan lah. macam ni lah. Pertandingan kali ini menyaksikan saingan penuh mencabar para peserta yang perlu melalui 10 zon deka. Sejumlah 71 buah rumah nelayan di bawah projek khas perumahan nelayan PKPN telah dibina di Sarawak dari tahun 2012 sehingga 2023 dengan peruntukan sebanyak 5.3 juta ringgit. Manakala 4735 buah rumah nelayan telah dibaik pulih dengan peruntukan sebanyak 53.5 juta ringgit pada tempoh yang sama. Pengurusi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKM Muhammad Faiz Fazil berkata sebanyak 2.24 juta ringgit akan diperuntukkan pada tahun depan untuk membina 28 buah rumah nelayan di bawah PKPN di Sarawak. Beliau mencatat demikian pada majlis penyerahan rumah nelayan di bawah PKPN di Kampung Kuala Sibuti, Miri. Tiga penerima rumah PKPN ini merupakan ahli Persatuan Nelayan Kawasan PNK Miri dan nelayan yang aktif. Bagi PKPN di Miri, setiap rumah telah diperuntukkan sebanyak RM80,000 menjadikan jumlah peruntukan yang diluluskan untuk membina ketiga-tiga buah rumah adalah RM240,000. Projek yang bermula pada 10 Ogos lepas telah siap sepenuhnya pada 23 Oktober tahun ini dengan tiga peneraju utama iaitu PNK Miri, PNK Kabong dan PNK Bruit secara konsep gotong royong. Dalam pada itu, beliau turut berkesempatan melawat pasar nelayan Kuala Baram Miri dan mengunjungi ketiga-tiga buah rumah peserta. Bahagian siasatan dan penguatkuasaan trafik daerah Kuching telah menahan empat remaja lelaki tempatan yang melakukan aksi Superman dalam Op Samsing Jalanan pada malam Sabtu lepas. Pemangku Ketua Polis Daerah Kuching, Superintendent Merbin Lisa, berkata keempat-empat suspek yang berumur 18 hingga 19 tahun melakukan aksi merbahaya tersebut di Jalan Tun Datuk Patinggi Haji Abdul Rahman Yaakob Kuching. Kesemua suspek akan disiasat di bawah Seksyen 42 Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 dan akan dirujuk ke Pendakwa Raya untuk pertuduhan selain kenderaan disita. Sabit kesalahan boleh didenda dari RM5,000 sehingga RM15,000 serta penjara tidak kurang dari 5 tahun dan hilang lesen 5 tahun. Kenyataan medianya juga menyebut sebanyak 42 kenderaan dan 47 individu diperiksa dalam operasi berlangsung dari pukul 8 malam Sabtu hingga 4.15 11 pagi Ahad. Sejumlah 24 saman telah dikeluarkan atas pelbagai kesalahan termasuk tiada nombor pendaftaran, tiada cermin sisi, ubah suai kenderaan dan lain-lain kesalahan. Dalam masa sama, beliau turut mengingatkan Op Samseng jalanan akan terus dilaksanakan secara berterusan bagi mengesan pemandu atau penunggang secara membahaya dalam usaha mengurangkan kemalangan maut di Kuching. Sebarang maklumat mengenai kegiatan Samseng jalanan boleh dilaporkan terus ke talian 082- 244 444 atau ke bahagian siasatan dan penguatkuasaan trafik daerah Kuching di talian 082-259-00. Berita bagi Sarawak berakhir di sini. Ikuti Stadium RTM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa. Saya Lydia Yusrina Abdul Ilyas. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka.